Terengganu nafi gugur syarat SPM dalam pelantikan ahli majlis PBT. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudin Mokhtar menafikan ada menggugurkan syarat miliki kelulusan sijil pelajaran Malaysia SPM dalam pelantikan ahli majlis pihak berkuasa tempatan atau PBT berkuat kuasa 1 Jun lalu sebagaimana yang tular di media sosial baru-baru ini. Katanya pengecualian ini hanya diberikan kepada individu tertentu berdasarkan kes-kes yang dipertimbangkan dengan mengambil kira aspek kepimpinan dalam komuniti. Yang tular di media sosial itu sebenarnya tidak berapa tepat. Ya, keputusan yang dibuat di dalam MMKN adalah untuk melihat kedudukan di MPKK itu case-to-case basis. Sebab kita juga ahli majlis, case-to-case basis. Kita lihat ahli majlis, case-to-case basis. Ada dalam keadaan-keadaan tertentu, kita kena faham struktur demografi di negeri-negeri di Malaysia ini tak sama. Dengan mengambil kira ada tempat-tempat tertentu yang memerlukan kepimpinan dalam masyarakat perlu diperayakan. Tapi kadang-kadang ada individu-individu tertentu yang ada kepimpinan tapi tidak ada SPM. Jadi case-to-case basis itu kita pertimbangkan, tapi bukan kita gugurkan syarat itu. Cuma ini akan bertahap. Selepas daripada ini, selepas kita case-to-case basis ini, lepas itu barulah kita akan cara menyeluruhlah kena ada syarat SPM itu. Kalau sebolehnya kita mahu syarat itu dipenuhi lah. Tapi dalam keadaan tertentu di komuniti tertentu ada orang yang berkemampuan dari segi kepimpinan dalam masyarakat dan sebagainya. Tapi oleh kerana suasana demografi yang berbeza-beza ini ada yang kurang, ada yang tak sempat nak ambil SPM pada satu masa dahulu. Tapi bukanlah bermakna lama-lamanya begitu. Selepas habis yang sesi 2 tahun ini, insyaAllah lepas pada itu kita akan makin perketatlah dari segi kelayakan itu supaya inline dengan apa yang diminta oleh di bawah kementerian. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pecah tanah projek rumah mampu milik RMM Goncengal 2 di perkarangan Masjid Kampung Bukit Kukuran, Kemasik, Kemaman.